itulah dia haruan yang ke-10. Dia hadir. Aduh. Aduh mak, masalah lepas. Oh, ada. Saya siraman. Saya sepadu. Huh. Mantaplah saya macam ni kat parit. Memang puas hatilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada sahabat-sahabat yang sedang menonton video ini. Selamat datang ke YouTube Amir Jai Channel. Macam biasa, geng, Amir Jai akan casting haruan lagi. Lama dah Amir Jai tak casting haruan. Lama berehat atas sebab-sebab masalah kesihatan. So hari ni Amir Jai sambung lagi aktiviti Amir Jai. Dan macam biasa, Amir Jai akan gunakan soft rock handmade daripada FG Craft 2. Kali ni soft rock ni dia ada bling-bling sikit. Dia bukan warna-warni. Dia satu warna tapi dia ada bling-bling sikit. Macam baju kebaya. Okay, so pada yang menonton, Amir Jai ucapkan ribuan terima kasih kerana anda sudi untuk menonton video ini. Dan pada yang baru sampai, Amir Jai harapkan anda dapat support Amir Jai dengan tekan button subscribe di bawah. Dan stay tune hingga ke habis video. Okay, geng. Okay, sahabat-sahabat. Ini dia soft rock yang Amir Jai cakap tadi. Handmade daripada FG Craft 2. Bling-bling yang Amir Jai masukkan tu tadi tu. Tak adalah nak bling-bling sangat. Cuma dia ada corak-corak macam ni kan. Macam ala-ala baju kebaya. Macam tu lah, lebih kurang. Okay, geng. So, ini handmade daripada FG Craft 2. Tengok buatan dia. Soft rock ni. Body dia lembut. Body terletak, hook terletak ngam dekat body. Ada blade kat bawah ni macam biasalah. Jadi, jom kita cuba casting kat sini. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. First cast. Wih, dia boleh landing atas daun kelapa sawit, geng. Nasib baik tak sangkut. Kalau tidak, cukai. Okay, first cast. Kita tengok macam mana dia punya action dekat air. Oh, nampaknya soft rock ni terapung. Auto terapung. Kita cast dulu. Okay, first karau daripada Amir Jai. Apa yang Amir Jai nampak dengan soft rock ni? Action dia nice. Seperti soft rock yang Mijai dah gunakan sebelum ni. Okay, tak nak cakap banyak lah. Kita cari strike ya. Baling pun sedap, geng. Kita nak kas pun baling pun boleh pergi jauh. Oh, ada strike. Ada makan. Alah, lucut. Lucut, geng. Oh, berbuih. Berbuih. Ada sambaran, geng. Ada sambaran dan miss call. Inilah dia akibatnya bila lama tak kasih ngaruan. Okay, geng. Kas yang kedua. Ada sambaran, geng. Harap-harap dia nak ambil lagi. Berbuih kat situ tu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Belum ada hasil. Belum ada hasil. Sekarang ada titi. Oh. Ini macam mau macam mana mau balik. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, guys, kita test dekat spot. Oh. Ai. Okay, strike. Strike. Alamak, sangkut sampah ke lucut. Oh, ada. Alhamdulillah. Oi, lucut. Bertuah. Baru je Amir Jai nak review kan. Amir Jai tengok ada sambaran kat situ tadi. Kita usah kejap. Kita test gas kat sini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, geng. Strike, geng. Strike. Alhamdulillah, strike kedua. Makan dalam, geng. Alhamdulillah.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Okay guys, strike kedua. Ha, makan dalam, telan baik punya. Handmade, soft rod handmade daripada FG Craftful. Okay lah, ni kita CNR lah. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you. Okay sahabat-sahabat, alhamdulillah dekat spot ni yang Mijah dapat strike 2 ekor. Sekos auto release. Sekor lagi yang Mijah ada CNR tadi. Size not bad untuk size parit. Dekat kawasan ni nampaknya dia nak kawasan yang spot carpet hijau juga yang best. Okay, yang semua lagi mantap kukut. Ada lagi bapak dia, tapak besar lagi pada tu, Mijah tapau. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, strike geng. Oh, ni size. Oh, strike ketiga, strike ketiga. Oh, ganas. Yang ni ganas. Alhamdulillah. Oh. Dia nak spot kapit hijau juga geng. Oh, tak adalah besar sangat. Lebih kurang tadi je, tapi action. Wah, oh, ni tapau lah. Ni besar ni. Alhamdulillah, besar sikit pada tadi. Okay guys, strike ketiga dekat satu spot daripada soft rock daripada FG Craft 2. Yang ni tapau, besar sikit pada tadi. Soft rock spot carpet geng, memang tak mengecewakan. Sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Tiga ekor dah. Satu. Oh, ada lagi. Tak tepat pula. Oh, saiz. Dia tahan tu. Dia sambar lagi, geng. Tapi tak kena. Ha. Ha, dia ke depan. Oh, keempat. Huh, air lucut. Kecil je, tak besar. Ha, asyik baik dia lucut. Kecil je, geng. Tak besar. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, makan, makan. Oh, strike. Strike. Strike ke berapa? Keempat, kelima. Kelima yang kalau kita semua. Ha, curut je. Alah, lucut lagi. Subhanallah. Curut geng, tapi lucut. Tiga ekor dah lucut kat sini. Okey, sahabat-sahabat. Mijah test kat sini pula. Bismillahirrahmanirrahim. Mana tahu ada yang besar. Spot ni memang banyak ikan. Ha, sambal lagi. Okey, strike. Alhamdulillah. Keenam kan? Curut. Ha, kali ni curut dekat. Alhamdulillahirabbil alamin. Okey guys. Soft rod handmade daripada FG Craft Lure, warna pink, ada corak-corak batik-batik sikit. Ha, strike yang ke-6, yang landed ketiga eh. Yang tiga lagi auto release. Okey, yang ni pun kita akan CNR. Okey, thank you. Sebab kecil. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok, kalau ada lagi memang padu lah. Yang besar je ni. Tak kena pula. Pelajarlah betul-betul sambar. Memang banyak arwah dekat sini. Baling sambar, baling sambar. Bismillahirrahmanirrahim. Tak kisah lah. Oh, strike. Size. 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 Keluar drag.
saiz nih. Jangan tukar saiz. Kalau dah besar-besar je, jangan tukar jadi saiz kecil. Alhamdulillah. Aih. Tadi macam saiz. Boleh lah ni. Tapau. Haruan ketujuh. Oh, ni besar geng, besar geng, besar geng, besar, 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 besar. Oh, not bad geng saiz dia. Padan lah. Keluar drag meja. Alhamdulillah. Mantap. Aih. Tak sia-sialah meja pergi ke sini. Alhamdulillah lah rezeki. Banyak spot dah datang tadi sebenarnya. Ha. Satu spot. 7 ekor boleh strike. Nak pergi. Macam mana nak cakap lagi? Besar ni, ni besar ni, besar ni, besar. Ini tapau. Ha, ni kena pegang elok. Ini, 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 ini. Alhamdulillah. Alright, geng. Ha, saya sidaman. Saiz padu. Mantap lah. Saiz macam ni kat parit. Memang puas hati lah. Tadi meja strike kat sini. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Sekarang ni meja cuba duduk sini. Kita baling ke sana pula. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ui. Ui. Geng. Teruk ni. Allah. Jatuh depan muka dia, geng. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Ini memang tak nampak, geng. Meja tak nampak. Oh, dia. Oh. Okey, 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 okey. Ada ke? Ada, ada, ada. Oh, tak nampak, geng. Sorry, tak nampak. Memang padu spot ni. Ha. Strike ke-8. Lucut. Jangan, jangan masuk semak. Jangan masuk semak. Nanti kau mati. Ya Allah. Okey, geng. Strike ke-8. Oi, masuk semak lagi. Mati nanti. Nanti. Ha. Okey. Anjay CNR. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you. Terbaling lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Nak yang besar tadi makan. Nah, ada lagi. Strike. Lepas strike, strike, lepas strike, strike. Penatlah macam ni. Aduh. Ya Allah. Lepas strike, strike, lepas strike, strike memang terpenat macam ni. Alhamdulillah. Yang tapau, geng. Strike ke-9. Dan yang ketiga, dia nak tapau. Alhamdulillah. Okay, geng. Sebab dah banyak menjadi list lagi, kan. So yang ni yang menjadi tapau. Buat lauk. Okay. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Please. Haruan ke-10. Akhirnya dia hadir. Aduh mak, masih dah lepas. Oh, ada, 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 ada. Ada, ada, ada. Ada, wai. Saiz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Akhirnya haruan yang ke-10 menghadirkan diri. Aduh, wai. Saiz, geng. Saiz, saiz, saiz. Inilah dia. Haruan yang ke-10. Okay, geng. Alhamdulillah. Okay, ya. The strike dengan soft rock daripada FG Craftware. Handmade.
Kalau nak dapatkan Sofrock ni, boleh cari dekat Facebook beliau. Jangan lupa tekan description video, tengok link Facebook dan juga link Shopee FG Craft Lure yang Mijai dah letakkan. Uyuh. Eh, kau ni pandai pula, kau tunggu waktu aku nak habis cakap. Okey, sahabat-sahabat. Alhamdulillah, Amijai rasa cukuplah setakat ni. Amijai dah berjaya mendapatkan 10 ekor haruan dekat spot ni je, geng. Ha, belakang Amijai ni, daripada tempat Amijai berdiri sekarang, dalam jarak lebih kuranglah tak sampai 100 meter. Amijai berjalan tadi, Amijai berjaya strike 10 ekor. Inilah dia spot haruan terpaling idaman untuk kaster-kaster haruan. Tak mengecewakan, geng, spot kapit hijau. Dan juga Sofrock daripada FG Craft Lure, Amijai berjaya mendapatkan 10 ekor haruan, 4 tapau, 3 CNR, 3 auto release. Okay, geng, pada yang menonton, Amijai ucapkan ribuan terima kasih kerana anda sudi menonton video Amijai dan juga sudi support Amijai channel. Jumpa lagi di video yang akan datang. InsyaAllah kita akan ada video-video review umpan yang lain pula dan daripada orang lain yang buat. Okay, geng, stay tune. Jumpa lagi video yang akan datang. Assalamualaikum.